Okay, Assalamualaikum semua. So, sebelum saya terlupa nak cakap ataupun nak beritahu dekat korang semua sekali, kelas DIY membaik pulih mesin basuh dan juga peti sejuk dah pun kembali. Ya, bila tarikh dia tu? Tarikh dia 26, 27, 28. 3 hari, 2 malam. Makan minum, tempat tinggal, semua saya sediakan. Bila tu? Bulan 8, 26, 27, 28, hari bulan 8, 2025 ni. So macam mana cara nak mendaftar? Korang boleh, kalau korang tengok dekat TT, korang pergi tengok dekat bio saya. Tapi kalau korang tengok dekat FB, korang layari saja saya punya laman web www.hairulviku.com untuk pendaftaran kelas DIY. Dulu kelas ni kita panggil dia kelas VIP, tapi untuk tahun 2025 comeback kita gunakan dia nama kelas DIY. So jadinya kalau korang nak belajar repair mesin basuh dan peti sejuk secara DIY, inilah waktunya, pergi daftar cepat-cepat, limit 30 orang sahaja. So jadinya jangan lepas peluang ni, okey? Jom daftar sekarang.